Hello and Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan membincangkan pentaksiran diagnostik akademik Sekolah Berasrama Penuh SBP, peperiksaan percubaan SPM Sri Pelajaran Malaysia dalam mata pelajaran matematik pada tahun 2017. Saya takkan membincangkan the whole paper, which is I choose paper 2, but I will provide the link for the whole question in paper 2 and also skema jawapan. In this video, I will discuss for question number 5, 6, 7, 5, 6, 8, and also 9, which is will provide 20 marks. Will score 20 marks for you guys. Okay, so let's begin. For question number 5, Raja 5 menunjukkan sebuah piramid tegak dengan tapak sisi 4 sama dan tinggi 12 cm. Sebuah hemisfera dikeluarkan dari piramid tersebut. Isi padu pepeja yang tinggal ialah 519.37 cm padu. Hitung jejari bagi hemisfera tersebut. So, for this question, firstly, for step first, senaraikan maklumat yang diberi. As we can see in this question, the information that I have given, piramid tegak, we have two shape piramid tegak dengan tapak sisi 4 sama, which is mewakili isi padu keseluruhan, and then also hemisfera, which is kita keluarkan daripada pekerja tersebut. Okay, and then kita kena tahu apakah formula bagi mencari isi padu piramid tegak. Dan the keyword is tapak sisi 4 sama. So the formula is 1/3 multiply luas tapak multiply tinggi. And then for hemisfera, 2/3 multiply pi j cube. So we also have given isi padu. Kita juga diberi isi padu yang tinggal, which is 519.37 cm padu. And then also tinggi 12 cm and calculate in pi, which is 22/7. And the question is, what is the radius jejari? Kita perlu kirakan jejari bagi hemisfera. So next, for step 2, first kita kena kirakan from the information that I have given, we should calculate the isi padu keseluruhan pekerja, which is isi padu piramid. So 1/3 multiply luas tapak multiply tinggi, we have 1/3. As you can see this, the panjang and lebar is 12. So 1/3 darab 12 for luas tapak, and so tinggi that I have given 12 cm also. So 1/3 darab 12 darab 12. Kita akan dapat 576 cm padu for isi padu piramid, which is isi padu keseluruhan pekerja. For step 3, kirakan isi padu hemisfera, which is isi padu hemisfera is isi padu keseluruhan that we calculate for in step 2 minus isi padu yang tinggal. So 576 minus 519/37. Kita akan dapat 56/47 cm padu. For last step, kirakan jejari bagi hemisfera. To answer the question, which is jejari hemisfera is equal to isi padu hemisfera. So
formula for Isopado Hemisfera is 2/3 darab pi darab J kuasa 3. So Isopado Hemisfera that we have that we get from step 3, which is 56.47 cm padu equal to isi padu hemisfera 2/3 darab 22/7 J that we want to calculate, we want to find. So just move this side because this is multiply operation. So when we move this side, we will do divide. So 56.47 bahagi 44/21, we will get 27. 27 mewakili jari kuasa 3. But we want to calculate only jari. So when we kuasa 3 move this side, we come square root 3. So we got jari 3 cm. Okay. For next question, iaitu soalan nombor 6. Raja 6 menunjukkan sektor OPQR dan OSTU dengan pusat sempurna O. PSO ialah garis lurus PSO. O OPQR dengan OSTU adalah pusat yang sama. So, diberi OPOS, nisbah dia 3 keseluruhan OP dengan OS 2. Dan POR diberi 135 dan OU, which is jari, diberi 14. Okay, so the question is calculate the perimeter in kawasan yang berlorek. Kirakan perimeter dalam kawasan yang berlorek. So, for this question, apa yang patut kita tahu adalah first, formula untuk mencari lilitan bulatan, which is theta per 360 darjah darab 2 pi j, and for luas bulatan theta per 360 darab pi j square, pi j kuasa 2. Okay, for question number 1, perimeter kawasan berlorek. Kita nak mencari perimeter kawasan berlorek. So, step yang pertama, kita kena kirakan lilitan bulatan bagi STU. Lilitan bulatan bagi STU, this one, STU. So, STU kita tahu kat sini 135, sini 90, so jumlah keseluruhan 360. So 360 minus 90 minus 135, kita akan dapat degree for STU. So kirakan lilitan bulatan bagi STU, darjah per 360 darab 2 pi j for the formula. So the degree we get is 135 per 360 darab 2 darab 22 per j, 22/7 darab 14, which is j that we have given OU 14. So 135 darab 300 per 360 darab 2 darab 22/7 darab 14. We will get 33 cm for lilitan bulatan STU. And then for the second step, kirakan lilitan bulatan bagi PQR, which is PQR, this the bigger one lilitan. So we know this is 90 plus 135. So to calculate lilitan bulatan bagi PQR, 90 darab 135 per 360 darab 2 darab 22/7, and for the J is 21. So we will get 82/1/2 cm for lilitan bulatan PQR. And then for the step 3,
we should know the length for PS, which is this the shaded region also. So the ratio they have given is 3 and 2 for OP and OS. So 3 we know mewakili 21, by 2 we don't know. So we just calculate for kirakan panjang bagi OS. So kita buat darab silang, 2 darab 21 bahagi dengan 3, kita akan dapat 14 cm for OS. So to calculate PS, panjang for PS, we take 21 minus 40, 21 tolak 14, kita akan dapat 7 cm for panjang PS. So for the final step, we just calculate the jumlah perimeter kawasan berlorek, which is this, and this. So the final answer is 33 darab 33 tambah 82 1/2 tambah 14 tambah 21 tambah 7. Kita akan dapat 157 1/2 cm. Or we also can write in titik perpuluhan, which is 157.5 cm for the final answer perimeter kawasan berlorek. For the B, kita akan mencari luas kawasan berlorek. The question asks to find luas kawasan berlorek. So for the step 1, we should find the luas bulatan OPQR, which is the whole area. OPQR, we want to calculate the whole area. So the formula is 225, which is macam yang this one, 90 tambah 135, kita akan dapat 225 per 360 darab 22/7 darab 21 square, because the formula is theta per 360 darab pi j square. So we will get 866 1/4 cm cm square. So for the step 2, which is kirakan luas bulatan OSTU, which is bulatan yang tidak berlorek. So kita tahu dia punya degree is 135. So just calculate 135 per 360 darab 22/7 darab 14 square. Kita akan dapat 231 cm square. So for the final step for calculate the luas kawasan berlorek, luas keseluruhan tolak luas kawasan tidak berlorek. So luas keseluruhan mewakili 866 1/4, and for luas kawasan tidak berlorek 231. So kita akan dapat 635 1/4 cm by cm square, and also in titik perpuluhan 635.25 cm square for the luas kawasan berlorek. Okay. So for next question, which is question number 8, Rajah 8 menunjukkan 4 kad berlabel di kotak P dan 3 kad berlabel di kotak Q. Dalam kotak P kita ada 3, 5, 8, 9. While for kotak Q kita ada 2, 4, 7. Aminah dikehendaki membentuk kod nombor 2 digit daripada kad-kad berlabel dalam kotak P dan kotak Q. 2 kad dipilih secara rawak, 1 kad dari kotak P dan 1 kad lagi dari kotak Q. Then we look for the first question, senaraikan ruang sampel. So for this question, we want to solve it. We just list the whole ruang sampel. So 3, 2, 3, 4, 3, 7, 5, 2, 5, 4, 5, 7.
82, 84, 87, 92, 94, 97. So the answer is like this. 32, 34, 37, 52, 54, 57, 82, 84, 87, 92, 94, 97. So total we have 9. So we should write in this symbol to get the mark. Okay. For the second question, which is senaraikan semua kesudahan peristiwa yang mungkin dan cari kebarangkalian bagi peristiwa tersebut bahawa kod number adalah ganjil. Kita just rujuk kepada ruang sampel in the first question. So dia nak kod number adalah number ganjil. So kita tengok 32 is genap, 34 genap ganjil, genap ganjil, genap ganjil, genap ganjil, genap ganjil. So number ganjil yang kita ada adalah 37, 57, 87, 97. So just senaraikan semua peristiwa. Dari kebarangkalian kita ada 1, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kita ada 12. So 4 per 12 equal to 1/3. And then for the hasil tambah digit bagi kod adalah nombor genap, kita just tambah dua nombor ni. 3 tambah 2 kita dapat 5, bukan nombor genap. 3 tambah 4, 7, bukan nombor genap. 3 tambah 7, 10, nombor genap. 5 tambah 2, 7, bukan nombor genap. 5 tambah 2, 7, bukan nombor genap. 5 tambah 4, 9, bukan nombor genap. 5 tambah 7, 12, nombor genap. 8 tambah 2, 10, nombor genap. 8 tambah 4, 12, nombor genap. 8 tambah 7, 15, bukan nombor genap. 9 tambah 2, 11, bukan nombor genap. 9 tambah 4, 13, bukan nombor genap. 9 tambah 7, 16. So kita ada 37, 57, 82, 84, 97. So 1, 2, 3, 4, 5, 5 per ruang sampel 12. So the answer is 5/12. So then for the question number 9, which is dalam rajah 9, garis lurus PQ selari dengan garis lurus RST. O ialah asalan. Kita tengok PQ adalah selari dengan RST. Kalau selari maksudnya kecurunan M dia adalah sama. So for question number 1, persamaan garis lurus RST. Okay, garis lurus PQ selari dengan garis lurus RST. So kita boleh calculate garis lurus RST walaupun tak ada maklumat yang diberi. Tapi kita mula-mula kita boleh cari dulu M bagi PQ kerana MPQ adalah sama dengan MRST. So MPQ equal to MRST, which is MPQ kita ambil koordinat from this PQ, which is X1, Y1, X2, Y2. So 4 tolak 10 negatif per negatif 5 tolak 1. Kita akan dapat 1. So MPQ adalah 1. MPQ equal to MRST, so equal to 1. So persamaan garis lurus bagi RST, which is we have koordinat dekat S 34, kita boleh je guna. Kalau ada koordinat kat sini kita boleh ambil je yang mana, sama je jawapan kita akan dapat. So Y, formula for equation persamaan garis lurus adalah Y equal to NX tambah C. So Y equal to X because N kita 1, so just put X plus C. Then we want to find C, just substitute with the coordinate at S. Y is 4 and 4 and X is 3 plus C. So just solve this. 4 minus 3 we get 1. So the equation persamaan garis lurus for RST is Y equal to X plus C. So for next question, which is
pintasan X bagi RST. Kalau dia tanya pintasan X, means that Y equal to 0. Kalau dia tanya pintasan Y, X equal to 0. So, kita punya equation Y equal to X plus 1. So, just put substitute Y with 0 equal to X plus 1, we get X equal to negative 1. So, pintasan X ialah negative 1. Okay, that's all from me, which is I cover question number 5, 6, and also 8 and 9, which is will provide you 20 mark, will help you, I hope can help you to score at least 20 marks in this session, and then good luck for your exam. And that's it from me. Thank you.